Okay, saya ni nak tunjuk keyless entry system, yang mana dia ada flip key. Kita buka kotak dia. Ini sample lah kan. Okay, untuk ini remote, ini manual pemasangan. Remote dapat dua. Wiring, fuse. Computer box. Okay, ini set yang saya dah tukar lah. Okay, remote ni kita boleh pakai untuk Pro 2, Proton, semua kereta-kereta Jepun, kereta Conti, semua boleh. Senang eh. Okay, kita nak simpan dia pun just tekan button ni. So, settle. So, dia ada function. Okay, boleh lock, unlock dan juga untuk buka bonet. Harganya cumalah RM170. Postage free seluruh Malaysia ya. Jika berminat boleh hubungi saya lah di 0175999914, atau nanti boleh baca info di bawah lah. Postage satu Malaysia, percuma. Okay, senang nak pakai, dan kereta yang ada e-mobile laser pun boleh pakai benda ni.